Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, Muhammad Syahrizam Awang dalam berita pagi Sabah edisi Isnin 26 April 2021. Selaras dengan keputusan Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Negeri bersetuju supaya sekolah yang disahkan mempunyai kes COVID-19 ditutup minimum dua hari. Penutupan sekolah boleh dilanjutkan melebihi tempoh dua hari berdasarkan saranan, nasihat dan penilaian risiko oleh Pejabat Kesihatan Daerah PKD. Menurut kenyataan, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah Datu Seri Panglima masih dimancun. Dalam tempoh itu, PKD akan melaksanakan penilaian risiko dan pengesanan kontak rapat serta memantau kerja-kerja sanitasi. Dalam pada itu, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di Kampung Dambai Inanam, Kota Kinabalu dilaksana bermula hari ini sehingga 9 Mei. Ia berikutan peningkatan kes COVID-19 secara mendadak di kampung berkenaan. Sehingga semalam, Kementerian Kesihatan melaksanakan 74 ujian saringan dan 6 kes positif direkodkan dalam tempoh satu minggu. Manakala PKPD di Kampung Meruntung Putatan ditamatkan hari ini. Ia berikutan berlaku penurunan kes manakala semua kes positif serta kontak rapat telah diasingkan. Sabah merekodkan 121 kes baharu dan dua kematian di Tawau dan Kota Kinabalu semalam. 10 daripada kes baharu adalah daripada kluster baharu iaitu Ladang Paris 2 di Kinabatangan. Kluster baharu itu menjadikan daerah Kinabatangan kembali zon merah selepas merekodkan 47 kes aktif. Menurut Datuk Masidi, kluster ladang Paris 2 melibatkan pekerja sebuah ladang yang terletak di kampung Paris 2. Kes indeks merupakan seorang wanita berumur 34 tahun yang dilaporkan positif pada 22 April lalu. Seramai 93 pesakit sembuh manakala 988 pesakit sedang menerima rawatan. Daerah Telupid kembali zon kuning daripada zon hijau selepas merekodkan satu kes baharu semalam. Kini terdapat 7 zon merah, 5 zon jingga, 9 zon kuning dan 6 zon hijau di Sabah. Sementara itu, menurut infografik Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Christina Rundi, seramai 5,031 individu masih menjalani kuarantin di rumah dan 1,217 individu di pusat kuarantin. Dalam tempoh 409 hari menghadapi pandemik COVID-19, Sabah merekodkan jumlah keseluruhan 57,659 kes positif, 430 kematian dan 199 kluster. Sekumpulan penghuni depo tahanan imigresen Manggatal di Kota Kinabalu semalam dilaporkan merusuh kerana tidak berpuas hati tidak dibenarkan balik untuk menyambut Hari Raya Adil Fitri. Bagaimanapun, keadaan terkawal dan tiada tahanan yang melarikan diri. Pesuruh Jaya Polis Sabah Datu Hazani Ghazali dalam kenyataan berkata keadaan berjadi kawal selepas pasukan unit tempuringan Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Kinabalu dikerah di lokasi kejadian. Tiada sebarang kecederaan atau tahanan berjaya meloloskan diri dilaporkan dalam kejadian itu. Hanya terdapat beberapa kerosakan yang membabitkan sebuah blok. Siasatan awal dipercayai kebanyakan penghuni tidak berpuas hati kerana tidak dibenarkan pulang menjelang hari raya. Jelas Datuk Hazani, penghantaran balik sedikit terganggu pada masa ini disebabkan pandemik COVID-19. Program RTM Cakna Komuniti Sabah VFM bukan sahaja mencapai matlamat penganjurannya, malah melangkau kehendak komuniti luar bandar di negeri ini. Ia diadakan sempena sambutan Hari RTM ke-75 yang menyantuni komuniti luar bandar. Pengarah penyiaran Sabah Nurain Bakir berkata program RTM Cakna Community di kampung Wasai Kiulu itu telah memberi peluang kepada komuniti mempelajari sepenuhnya penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi menerusi bengkel tata cara rakaman video pendek. Program ini turut diisi ceramah kepentingan pengambilan vaksin COVID-19 oleh unit promosi kesihatan Jabatan Kesihatan Negeri. Saya rasa terharu dan uh, amat berbanggalah dengan semua pihak yang telah menjayakan uh, program kita kali ini. InsyaAllah pada masa akan datang, kita akan terus bersama menjayakan program seperti ini iaitu RTM Cakna Community terus kepada golongan sasa kita. Narain ditemui pemberita RTM selepas merasmikan program berkenaan. Turut diadakan aktiviti menanam 100 pokok dalai, penyerahan bakul makanan kepada komuniti 14 kampung dan penyerahan biasiswa kepada dua pelajar kampung wasai tajaan Kolej Kiara. Sementara itu, Presiden Penggerak Ekonomi Sosial Seni Budaya KULU, Dr. Rosaline Geluno mengakui program ini banyak membantu mereka untuk lebih yakin mempromosi produk perancongan komuniti kepada masyarakat luar sekaligus meningkatkan sumber pendapatan. Mencapai objektif dan orang kampung, 14 buah kampung sebenarnya yang terlibat oleh kerana kita mematuhi SOP, kita hanya hantar wakil, mereka sangat teruja dengan pengisian cakna community di Kampung Wasai. Sesalsa bertuahlah sebab kami dapat tahu ini program dan dia memang membantu bagi kami yang baru bermula mau belajar buat video. Program uh, membuat video yang sangat-sangat bermanfaat pada kami yang baru belajar sebab so, di sini terdapat banyak subjek-subjek yang boleh kami dapat dan uh, menyampaikan kepada uh, masyarakat luar Sabah. Program berkonsepkan ambil peduli ini bertujuan memasyarakatkan RTM menerusi pelaksanaan aktiviti melibatkan tenaga kreatif RTM termasuk penyampai radio, berita dan TV serta artis hiburan dengan komuniti setempat. Program ini turut dijayakan Yadim Sabah yang menyumbangkan 40 bakul makanan, ikon perpaduan negara Deli Wong 100 bakul makanan, peralatan sekolah untuk murid SK Wasai oleh Perbadanan Pinjaman Sabah dan Dr. Roselin Hadiah Cabutan Bertuah. Dalam program SAMA, golongan belia mengakui banyak mendapat manfaat selepas menyertai program motivasi dalam program RTM Cakna Komuniti Sabah VFM di Kampung Wasai, Kio motivasi disampaikan kaunselor Dr Rosaline Gelunu dan Stanley Misun kami sangat ingin melihat ya agar belia-belia daripada kampung ini keluar daripada kepompong zon selesa dan pada masa yang sama cuba mencari kebiteraan diri mereka. Saya sangat percaya mereka boleh menjadi belia-belia yang boleh berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan belia-belia yang ada di seluruh negara bagi para belia sememangnya program ini banyak membantu mereka untuk lebih yakin mengubah status kehidupan masing-masing manfaat yang terbaik saya dapat dari sini ialah membuat saya sendiri yakin untuk meneruskan apa yang saya ingin ceburi selepas ini dan keluar dari kepompong kemiskinan jadi motivasi yang saya dapat dari program ini ialah kemiskinan bukan alasan untuk tidak berjaya saya mau mencaburi dalam bidang membuat produk nanas ya produk sendiri macam jus yang lebih baik dari orang lain atau kita mencoba yang lebih baik dari orang lain membuat serunding lah iring amika lebih senang siri untuk pokoknya internet pembelian kanu toko nunu hasil dolar itu amika serunding tuhau, hau berusaha ke amuk kadang kamalas mesti rajin, mau hilang mintahu ya Sebanyak 157 buah premis diperiksa dalam Ops Pantau, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Kepiden HEP Sabah di tiga pusat membeli belah sekitar Kota Kinabalu dan Pasar Awam Inanam semalam. Hasil pemeriksaan satu kes telah diambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 kerana peniaga gagal mempamerkan tanda harga ke atas barang jualan. Pengarah KPDN HEP Sabah, Joji Abbas dalam kenyataan berkata, operasi merangkumi skim harga maksimum musim perayaan SHMMP Hari Raya Puasa 2021, bekalan dan harga barangan tumpuan pengguna musim Ramadan, jualan murah, barangan tiruan serta tahap pematuhan SOP perdagangan dan pengedaran semasa Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan di Kota Kinabalu. Sebanyak 10 barangan disenaraikan dalam SHMMP Hari Raya Aidilfitri 2021 antaranya ayam, daging dan telur ayam. Sementara itu, Kabinet HEP Cawangan Keningau mengenakan tindakan terhadap 40 kes yang melibatkan kutipan kompaun sejumlah RM4,900. Ketua Pegawai Penguatkuasanya Awang Azri Biahi ketika dihubungi berkata, kompaun itu dikenakan selepas pemeriksaan 2,475 premis bagi tempoh Januari hingga April. Daripada jumlah itu, 889 premis di luar bandar di daerah Nabawan, Tambunan dan Tenom. Dalam tempoh yang sama, KPDNHEP Keningau menerima 37 aduan pengguna. Beliau juga menasihati para peniaga agar mematuhi skim harga maksimum musim hari raya puasa yang melibatkan 10 barangan harga terkawal bermula 21 April hingga 20 Mei 2021. Ahli parti Solidariti Tanah Airku Star yang bertanding bagi memegang jawatan di pelbagai peringkat perlu lebih matang dan menerima keputusan pemilihan secara terbuka demi memperkukuh jentera parti. Prinsip setia kawan dan perjuangan parti juga harus menjadi pegangan setiap ahli parti. Ketua Wira Masta Pusat Dr. Simon Sanda berkata, kekalahan maupun kemenangan dalam sesuatu pertandingan adalah perkara biasa dan seharusnya tidak dijadikan sebagai punca perbalahan serta perpecahan dalam kalangan ahli parti. Sebaliknya, situasi itu perlu dijadikan satu kekuatan untuk terus memperkukuh kedudukan parti sekaligus membolehkan lebih banyak pembangunan dilaksana demi kesejahteraan rakyat. Dr. Simon bercakap kepada pemberita selepas merasmikan mesyuarat agung tahunan Star N32 Kelias di Dewan Kukut Beaufort. Dalam perkembangan sama, Dr. Simon yang juga pengurusi lembaga disiplin STAR memberi jaminan parti itu akan terus menyokong kepimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi memastikan pentadbiran Perikatan Nasional PN dan Gabungan Rakyat Sabah JRS terus kukuh. Sekian berita pagi Sabah. Segera daftarkan diri sebagai penerima vaksin COVID-19 melalui aplikasi MySejahtera. Lindung diri, lindung semua. Saya Muhammad Rizal Mawang. Salam hormat.